Baik kita akan berbicara pula saya nak bagi tahu maksudnya mm -hmm. sebenarnya mengenai uh, tajuk kita ketumbukan kuasa udara Malaysia mungkin ramai Uish. yang tertanya kenapa <laughs> ketumbukan yang dipilih oleh penerbit mm -hmm. Kalau nak tahu ketumbukan ini bermaksud pasukan atau kumpulan besar tentera yang terdiri daripada dua atau lebih kor juga mm. dirujuk sebagai tentera darat medan betul kenal ya eh? Hmm, yeah, satu lagi kan perkara baru ha, yang perkara kita tahu baru. pada hari yeah. ini. Dan hari ha. ini kita berkesempatan bersama dengan Lieutenant mm. Colonel uh, Abang Radwan, Abang Mahidi mm -mm. TUDM, mm -mm. Uh, Pegawai Staf Satu Exercise MTU Bahagian Operasi dan Strategi. Terima kasih. Terima kasih uh, Tuan atas kesudian meluangkan masa pagi ini kita <coughs> terus berbicara tentang ketumbukan kuasa udara Malaysia, <coughs> uh, precise kedaulatan negara. Yes. Okey baik uh, Tuan uh, menyentuh tentang kita tahu uh, TUDM merupakan satu uh, badan ataupun uh, benteng <coughs> ataupun teras pertahanan udara, <coughs> uh, uh, udara negara. Jadi <coughs> bagaimana TUDM memastikan tahap kesiapsiagaan dan juga keupayaan operasinya sentiasa berada dalam keadaan baik walaupun <coughs> kita melalui ataupun Uh, ketika, ketika ini negara mungkin sedang menghadapi situasi yang berdepan dengan ancaman Pertama mm -hmm. okay. uh, sekali terima kasih kepada pihak uh, bernama mm -hmm. uh, di atas uh, opportunity yang diberikan dan mm -hmm. slot yang diberikan dan juga uh, pucuk pimpinan TUDM mm -hmm. di mana guidance dan trust uh, mm -hmm. yang telah diberikan mm -hmm. untuk uh, slot ini mm -hmm. uh, Sebelum kita melihat secara menyeluruh uh, mm -hmm. ketumbukan kuasa udara ini, saya ingin membawa satu uh, Penjelasan uh -huh. uh, Di mana kita melihat kepada uh, geopolitik dan geostrategik serantau uh -huh. Dan juga macam mana negara ini melihat uh, strategic outlook okay. persekitaran uh -huh. uh, Di mana uh, ketidaktentuan kuasa besar uh -huh. uh, Perhubungan serantau yang rumit uh -huh. Dan juga kewujudan non-traditional threat yang sentiasa berlaku uh -huh. yang rentas sempadan uh -huh. So <coughs> daripada situ dapat kita simpulkan di mana saya teringat satu teori daripada uh, seorang jeneral peperangan mm -hmm. iaitu Clausewitz menyatakan mm -hmm. the the nature of war is constant however the the character of war is changed mm -hmm. maknanya kalau kita tengok sejarah peperangan itu sendiri uh, bermula kita ambil daripada 400 BC before the uh, peloponnesian war mm -hmm. sehinggalah zaman Majapahit Sriwijaya Majapahit mm -hmm. World War 1 World War 2 apa saya nak highlightkan di sini uh, berlaku pada peperangan Battle of Britain uh -uh. Uh, di mana pertama kali uh, kuasa uh -huh. udara dilihat sebagai perisai kedaulatan negara di mana Jerman uh -huh. waktu itu ingin menyerang Britain uh -huh. uh, dengan kekuatan yang amat besar uh -huh. ke penguasaan wilayah yang amat besar tapi dengan adanya comprehensive defense uh -huh. of the nation menggunakan radar system pada masa uh -huh. itu tidak melepasi uh -huh. Britain So daripada situ bermulalah kuasa udara adalah perisai kedaulatan kepada kita. Uh -huh. uh, apa saya nak nak uh, merujuk di sini uh, kuasa udara juga adalah tindakan pertama uh -huh. dan utama untuk sesebuah uh -huh. negara. Uh -huh. Ya. Yeah. Okey, kita bercakap tentang ketumpukan kuasa udara uh, di Malaysia sendiri. Uh -huh. uh, mungkin uh, tuan boleh jelaskan tentang kekuatan utama TUDM yang uh, Berkait rapat dengan aset latihan dan juga kemahiran Yang menjadikan pasukan ini antara yang disegani di rantau ini Okay, uh, that is a good question, thank you Puan uh, Bila ke kita melihat kepada ketumbukan ataupun kesiapsagaan Ada tiga elemen uh, keberkesanan operasi uh, Yang pertama kita melihat kepada Uh, keupayaan uh, TUDM itu sendiri iaitu uh, keupayaan untuk melaksanakan peranan uh, utama dan juga peranan sekunder. Yang kedua kita melihat kepada kesiagaan. So kesiagaan ini kalau kita ada kekuatan sebanyak mana keupayaan yang kita ada, kesiagaan ini bergantung kepada situasi semasa. Dan untuk mencapai keupayaan dan kesiagaan ini, preparedness that we call it preparedness which is kesiapsagaan. Dan kesiapsiagaan ini amat bergantung kepada alatan hmm. dan juga sumber manusia. Hmm. So, alatan kalau kita, the change of character of war yang saya ceritakan tadi itu, sekarang uh, keadaan konflik kita tak boleh lihat seperti mana yang berlaku pada dekad hmm. yang lalu. Uh, di mana teknologi influence, hmm. the imagings of technology now we look into AI, hmm. developments and co uh, quantum computers for, hmm. for example. So, keupayaan-keupayaan TUDM ini sentiasa di-upgrade. Hmm. Uh, ada Uh, sesuatu masa kini mm. ataupun akan datang because yeah. the procurement of the asset mm. untuk air power ni dia memerlukan fokus yang amat panjang oh ok yeah, melibatkan mm. kos yang amat tinggi mm. yang keduanya elemen sumber manusia mm. sumber manusia ini perlu di equip uh, dengan skill knowledge mm. dan kompetensi yeah. yang berfokus mm. uh, itu dua elemen latihan pun kena upgrade juga ya yeah. mm. yeah. mm. uh -huh. baik menyentuh tentang latihan dan juga kolaborasi ya, ay, antarabangsa ya. mungkin uh, tuan boleh kongsikan kita mm. tahu Memang uh, TUDM aktif menjalankan hmm. latihan maupun uh, kerjasama strategik melalui uh, hmm. exercise bersama dengan negara-negara hmm. sahabat. Mungkin yeah. uh, tuan boleh uh, kongsikan di sini bagaimana kerjasama ini mengkukuhkan tahap kemahiran dan juga ketahanan TUDM dalam menghadapi cabaran uh, pertahanan hmm. yang sekarang ini moden. Okay. Uh, bila kita menyebut diplomasi strategik hmm. di dalam ketenteraan, uh, salah satu uh, sebab dia hmm. adalah untuk ketahanan atau kesinambungan operasi kuasa udara di masa aman maupun di masa konflik. Ya, kalau kita melihat kepada developments of the environments daripada aman kepada konflik kepada tension, war dan dipatah balik kepada peace dan dia memerlukan proses development yang berterusan. So hubungan diplomasi ketenteraan melalui latihan dan exercise ini amat penting. Bukan sahaja kebaikan ataupun return or investment itu kepada TUDM ataupun ATM akan tetapi dia akan memberi pulangan yang baik. Contohnya dia pemangkin kepada aktiviti-aktiviti yang lain. Contohnya transfer teknologi from other nation to this this country. And the second, they influence the economy of the nations. Dan kalau kita lihat dua-dua perkara yang kita akan bangun kembangkan di dalam diplomasi strategik ini dalam bentuk latihan dan juga exercise. Pertamanya pembangunan individu itu sendiri e. dan juga pembangunan secara kolektif e. because dalam uh, dalam konsep peperangan ataupun konsep ketenteraan masa kini kita tidak melihat lagi service centric service centric maknanya uh, air force melaksanakan tugas air force sendiri army army navy navy tak Dia kena integrated within the system ecosystem of the defense dan kalau kita uh, melihat konteks bersama dengan negara luar e. uh, kita masih ada keben kebergantungan uh -uh. Uh, kepada teknologi luar yeah. dan dalam masa yang sama kita perlu kolaborasi dari segi latihan uh -huh. secara kolektif. Uh -huh. Secara kolektif ni bermaksud uh, di masa aman ber, uh -huh. untuk kita melaksanakan operasi di, di masa konflik uh -huh. kita kena ada koordinasi kolaborasi uh -huh. yang berterusan. Uh -huh. Uh -huh. Yeah. Okey. Dan tuan uh, kalau kita yeah. bercakap tentang sesu apa sahaja yang kita lakukan ya mm -hmm. uh, kalau kita uh, meletakkan soul ataupun jiwa mm -hmm. impaknya mungkin uh, lebih luar biasa mm -hmm. ya yeah, yeah. tuan. Jadi ha. yeah, bercakap atas uh, perkara ini juga mungkin apakah antara nilai dan juga kelebihan dan juga semangat yang menjadikan uh, warga udara ini begitu istimewa berbanding dengan anggota pertahanan yang lain. Mm -hmm. <laughs> Second to none, mm -hmm. and uh, the exceptional ni dia tak tak kewujud di dalam satu perhimpunan itu mm -hmm. sendiri. Yeah. Uh, keistimewaan TDM ni bagi saya mm -hmm. dia sama dengan perhimpunan perhimpunan yang lain. Mm -hmm. Keistimewaan di dalam army ataupun di dalam uh, Navy mm -hmm. ataupun seluruh ATM, Akan tetapi apa yang saya boleh highlightkan di sini ada satu Elemen dipanggil core value of ethos yang hmm. amat penting. Hmm. Uh, sebagai contohnya, saya dia ada lima core values dalam hmm. tentera udara ni hmm. uh, kuasa udara. Tapi saya meletakkan integriti itu yang pertama, hmm. and then uh, service before self, hmm. and then excellent in all what we do. Hmm. So if we have uh, tiga perkara ni, baru kita akan boleh melaksanakan melalui ethos-ethos ketenderaan yang lain seperti keberanian karis dan juga esprit de corps. So, dengan adanya karis dan esprit de corps yang dipacu oleh uh, integriti uh, dan service before self dan juga excellent, baru akan menghasilkan satu sumber manusia yang amat berkesan terhadap misi dan visi TUDM itu sendiri. Uh, Selain itu kalau kita melihat kelebihan-kelebihan lain di dalam TUDM ini, uh, Uh, pembangunan yang berterusan hmm. dari segi professional military education kompetensi hmm. yang lebih kepada platform base hmm. uh, uh, bermaknanya sekiranya seseorang anggota itu bersara hmm. daripada TUDM hmm. dia boleh uh, still boleh berbakti di luar hmm. sebagai contoh, ada je pilot yang uh, bekerja dekat commercial tu hmm. ex hmm. daripada TUDM, ramai oh, hmm. uh, okay. technician engineering side, air traffic controller hmm. Hmm. tu banyak yang boleh dikontribusi di di, di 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 luar perhimatan. Hmm, yeah. Okey. Okey, satu lagi saya nak mungkin nak bertanya dengan uh, Tuan Tuan ada sedikit yeah. banyak masa lagi ni a uh, kesiapsiagaan yang biasanya dilakukan oleh uh, pasukan TUDM ni hmm. dengan kemahiran hmm. dan juga kepakaran pegawai anggota bagaimana hmm. nak uh, sentiasa dipertingkatkan di peringkat okay. uh, uh, TUDM sendiri? Uh, pertama pembangunan TUDM mm -hmm. uh, dia adalah berfokus dan berlandas berlandaskan apa dua perkara mm -hmm. yang saya boleh sampai kat sini what is the national expectation toward the air power defense yes. okay. so that is the first question and then the second how the RMF mm -hmm. ataupun kuasa udara fulfill mm -hmm. the expectations okay. so daripada mana yang kita boleh melihat the expectation of the the, the governments or the nations mm -hmm. toward the air power mm -hmm. kita boleh boleh melihat di dalam dasar keselamatan negara Uh -huh. which is dia ada trust dia yang tersendiri khas untuk ATM uh -huh. dan uh, TUDM ataupun kuasa udara ada peranan dan fungsi yang tersendiri uh -huh. di situ uh -huh. yang kedua kita melihat kepada kertas Putih Pertahanan uh -huh. dan kertas Putih Pertahanan adalah aspirasi negara dimana meletakkan tiga uh -huh. tonggak strategi pertahanan yang utama, uh -huh. yang pertama adalah cegah rintang berpadu, uh -huh. ini khas kepada ATM uh -huh. dan TUDM adalah elemen domain udara Di dalam tu uh -huh. Yang kedua strategi uh -huh. adalah Comprehensive defense uh -huh. Di mana comprehensive defense Kalau puan pernah dengar Di zaman dulu uh, Hanro uh -huh. Pertahanan menyeluruh uh -huh. So comprehensive defense ni To defend the nations uh -huh. uh, Ada yang secara langsung Adalah ATM uh -huh. Untuk yang luaran dalamannya okay. mana uh, Rakyat uh -huh. dan seluruh agensi-agensi non state ether yang ada di dalam negara mm -hmm. itu comprehensive defense. Mm -hmm. Yang seterusnya relate kepada uh, yang puan tanya tadi mm -hmm. uh, collaboration dengan negara luar mm -hmm. ataupun uh, local at di agency luar. Mm -hmm. uh, itu adalah di bawah tonggak strategi credible partnership. Mm. Uh, credible partnership ni bermaknanya kita me melakukan hubungan dengan negara luar berfokus, melihat kepada interest kita dan juga kita fulfill interest dia mutual understanding antara dua negara so tiga strategi ini so apa yang saya nak kupaskan adalah dari segi cegah rintang berpadu kuasa udara ni adalah satu tindakan pertama dan tindakan utama pertama dan utama untuk concentrate deterrence cegah rintang berpadu dalam negara so seperti mana yang saya maklumkan tadi tanpa tanpa ada payung di atas. Hmm. Hmm. So, Ana si Ana si luar akan masuk. Hmm. Ha, dan pembangunan keupayaan TUDM melalui CAP55, tujuh program utama dan sembilan sasaran strategik. Kalau kita melihat role dia adalah Intelligence Situation Awareness di mana kita ada perolehan MPA UAS ANKA daripada Turki dan juga pesawat daripada Korea FA50 dan perolehan radar yang lain dan mengikut fasa-fasa sehingga 2025. Jadi kita nak ucapkan terima kasih kepada Lieutenant Colonel Abang Abang Mahdihi, DODM, yeah. pegawai mm -hmm. staff satu exercise MTU mm -hmm. uh, bagi operasi dan strategi. Kita boleh mengenai ketumbukan mm -hmm. kuasa udara Malaysia. Terima kasih Tuan. Yeah. Terima, tuan. Terima kasih Tuan. Okay. Yeah. Okay. Jadi Pcet mm -mm. Sejam dah kita uh, uh, bersiaran. bersiaran, Banyak lagi perkara, <laughs> Banyak sebenarnya Perkara-perkara hmm. baru Yang kita belajar hari Satu satu lagi uh, yeah. Ilmu baru Yang kita belajar oh. lah. Diharapkan anda juga Boleh uh, Manfaatkan hmm. bersama Okay yeah. Baik uh, Apapun Terima kasih banyak Atas kesetiaan anda Dari awal rancangan Sampai lah la, ni oh. Dah habis Dah pun sekejap Je masa berlalu Saya yeah. Cedi Saya Zain Rashid Jaga diri semua Assalamualaikum, Assalamualaikum.